kapal dagang dari Surang penuh muatan kayu meranti. Dari Sembilan. Di hari itu semua datang. Hari Jumat ini sedih menanti. Kami rungkai kasih, kami rungkai sayang. Wujud rumpun kasih, family first, lawan kita orang. Hari indah, kita bersua, keluarga ceria, penuh bahagia dalam rumpun kasih yang teguh berdiri. Cinta menyatu, takkan pernah mati. Semoga apa yang kita buat pada hari ini dan dapat kita teruskan pada di tahun-tahun yang akan datang. Semoga lebih meriah. Sebagai anak lelaki bangsu daripada keluarga Rumpun Kasih, mengucapkan jutaan terima kasih kepada Mak kerana dengan adanya Mak dan Abah antara maka lahirlah kami anak-anak dan wujudlah Rumpun Kasih pada. Dan tak lupa juga pada anak muda peringkat kedua kita ni yang Mas ada tengah ambil gambar tak Wan? Tengah ambil video tak Wan? program Rumpun Mas Kasih. ada. Mak Lan tengah ambil video tak Rasanya Wan? untuk pertama kali masa selama ni peringkat-peringkat yang induk-induk yang mengendalikan. Tapi kali ni Alhamdulillah diketuai oleh Syafiq, Pak Is dan semua-semuanya. Peringkat-peringkat muda ni tak insya-Allah di Pegang tangan, eratkan jiwa, kita kuat takkan tergugah. Rumpun kasih, tempat kita Okey, baik. Majlis seterusnya mendengar amanat dan ucapan daripada Nenda Wan Maznah Binti Husin. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih semua wan doa semua selamat dunia akhirat. Hidup Rumpun Kasih. Bila semua dah berkumpul, gelak tawa tak pernah gugur. Dari jauh kita datang, erat kasih makin berkembang. Anak kecil berlari riang, mbak ayah senyum penuh sayang. Walau berbeza cerita, RK tetap satu jiwa. Bersama kita melangkah, susah senang tetap indah. Kenangan ini selamanya dalam hati takkan berubah. Hey, hey, rumpun kasih kita bersama, satu hati satu keluarga. Tangan di atas kita bersorak, RK Family first semarak. Melangkah jadi saksi cinta, ukhuwah erat sampai bila-bila. Walau masa terus berjalan, RK tetap dalam ingatan. RK tetap dalam ingatan. RK tetap dalam ingatan. Waktu yang bakal menjawab, cerita lama jadi ketawa, bergambar mengenang indah selamanya. Dari kecil sampai dewasa, kasih sayang terus terasa. Walau jauh di mana berada, hati tetap saling bersama. Yakin aku tak kira kita tetap